Nabi berkata sunnah. Banyaklah cerita-cerita yang dipilih pada Nabi SAW. Kalau kita nak cerita secara detailnya, masa tu tak banyak untuk kita cerita semua tu. Dah jalan tu, dekat-dekat nak sampai ke Masjid Al-Aqsa tu, Nabi Jibril ajak Nabi berehat seketika. Sebab sebelum, selepas tu kita nak masuk Masjid Al-Aqsa. Ya, Nabi berehat seketika, dia beri hulurkan dua minuman kepada Nabi. Ya Muhammad, pilih mana satu kamu nak minum. Ini susu, ini arak. Nabi pilih susu. Jibril kata, alhamdulillah, umat kamu, kamu umat kamu selamat dunia akhirat. Tidak akan minum arak buat selama-lamanya. Bukan takkan minum, maksudnya kalau Nabi pilih arak tu dengan kita-kita dengan saya pun kaki botol juga. Maksudnya tu. Nabi pilih susu, selamat. Orang kaki botol, orang kaki botol yang memang minum. Orang-orang biasa tak minum. Itulah dia kebijaksanaan Allah SWT mengatur Nabi macam tu. Masuk ke Masjid Al-Aqsa, Nabi Rasul yang 124,000 dah tunggu di Masjid Al-Aqsa. Nabi masuk, Nabi menjadi imam solat 2 rakaat. Macam mana, sama macam kita ni kan? Wallah Allah, kita tahu. Nabi tak cerita pun. Semayang 2 rakaat. Lepas tu, Nabi dibawa oleh Jibril ke satu tempat. Tak jauh dari Masjid Al-Aqsa, sekarang ni ada kubah kuning. Bangunan dan ada kubah kuning, kubah emas. Namanya Al-Kubah As-Sakhra. Daripada situlah Nabi dibawa Mi'raj. Dan di situlah ada sebiji batu yang nak ikut Nabi. Ya Rasulullah, pun ikut aku. Rasulullah Jibril kata, kau jangan ikut. Kau duduk tu. Maka tergantunglah batu itu. Batu tu nak ikut Nabi. Bayanglah, kalau batu nak ikut Nabi, kita manusia tak nak ikut Nabi. Teruk no, kan? Lebih teruk daripada batu ni. Batu tu nak ikut Nabi. Ya Rasulullah, aku nak ikut kamu ya Rasulullah. Jibril kata, jangan ikut. Tunggu situ. Terlapuk. Yang sekarang ni dia katakan dia orang buat simen kat bawah supaya tak jadi gempa pada orang. Antara tanah tanah dengan batu tu dia orang buat simen. Tapi batu tu sebenarnya memang terapung. Terapung memang Allah Ta'ala jadikan dia terapung selama-lamanya sampai hari kiamat. Ya. Nabi naik Mi'raj. Yang kita baca dalam surah An-Najm tadi kan, naik Mi'raj al-langit pertama, kedua, ketiga, sampailah ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha itu ialah penghujung langit yang ketujuh. Itu penghujung. Yang mana Jibril kata kepada Nabi SAW, ya Muhammad, setakat ini sajalah saya mengiringi Tuan. Tuan teruskan perjalanan sampai ke atas lagi. Nabi tanya, bila Jibril, ya Jibril, kenapa Tuan tak boleh ikut saya lagi selepas daripada tempat ni? Kata Jibril, ya Muhammad, kalau aku ikut juga, aku akan terbakar hangus. Nah, yang ni belum dikaji lagi secara saintifik apa makna tu. Tapi kita boleh fahamlah, kawasan tu memang kawasan yang makhluk tak boleh pergi. Kita segi saintifik ialah tak boleh pergi. Kalau pergi juga memang terbakar. Nah, manusia istimewa macam Nabi saja yang boleh pergi melalui. Kalau ikut hukum akal adat dia tak boleh. Peristiwa Isra' tadi, Isra' tu sendiri pun sudah menyalahi hukum akal dan hukum adat. Apatah lagi Mi'raj. Ya, Nabi naik lagi, Nabi naik. Sampailah ke satu keadaan, kita boleh kata tempat ni, keadaan di mana Nabi melihat zat Allah SWT. Jadi orang tanya lah bila kita kami usap-usap muzakarah ni, adakah, apakah Nabi SAW melihat Allah itu secara zahir? Sebab Allah itu tidak bertempat. Ini akidah sunnah jemaah kita kena pegang. Allahumma wujudun bila makan. Allah itu wujud tidak bertempat. Tidak bertempat. Mana Allah? Kalau ada orang tanya, Aina Allah? Di mana Allah? Jangan cakap fisama. Sesat kita tuan-tuan. Silap-silap akidah kita boleh rosak. Sebab Allah Ta'ala itu walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia tidak ada atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang. Tak ada. Jadi kita tak boleh kata Allah. Nak kata macam mana? Jadi saya jawab, saya kata boleh tak kalau kita kata Allah, Nabi SAW diberi peluang
sesatunya peluang melihat Allah dengan mata zahir Nabi SAW. Tapi Nabi tak ada cerita. Sebab nak cerita macam mana tak boleh, tak sama dengan makhluk. Macam mana nak ceritakan dengan Allah tu? Tapi Nabi boleh lihat. Dan kita esok pun nanti di dalam syurga boleh melihat Allah SWT tu nanti. Dengan mata kepala kita. La tudrikul afsar wa huwa yudrikul afsar wa huwa latiful khabir sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita di dalam syurga kita boleh melihat Allah SWT. Zat Allah SWT itu kita boleh lihat. Tapi di dunia ni mana boleh. Yang boleh melihat hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam saja. Dan Nabi tak boleh cerita. Yang Nabi yang terpacul, istilahnya terpacul. Yang Nabi mampu katakan bila melihat zat Allah itu, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Itu saja. Bahasa mudahnya, segala yang terbaik itu, segala yang maha-maha-maha-maha itu milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala beri salam pada Nabi. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi jawab balik salam, assalamualaikum wa ala ibadillahi salih. Itu yang kita baca tahiyat. Tiap kali sebenarnya, tiap kali kita semayang, tiap kali kita baca tahiyat, tiap kali itulah kita akan ingat peristiwa Nabi bertemu, melihat zat Allah Subhanahu wa ta'ala dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj. Jadi mana Nabi nak cerita macam Nabi tak boleh nak gambar macam mana kagumnya Nabi melihat zat Allah tu. Jadi itu saja yang Nabi boleh beritahu. Segala maha-maha-maha-maha milik Allah. Apa saja maha pun, maha tinggi, maha besar, maha perkasa, nama Allah yang 99 al-asmaul husna tu, maha-maha-maha-maha tu, itu milik Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan milik kita. The opposite, sebaliknya, itu milik kita. Yang maha lemah, yang maha da'if, yang maha kurang, yang maha tak handsome, yang maha yang segala-gala yang lawan daripada maha Allah, sifat Allah, nama-nama Allah tu, itulah milik kita sebagai makhluk. Kemudian Allah SWT perintahkan malaikat membawa Nabi ditua di syurga neraka, melawat syurga neraka, kan? Ha. Nabi dibawa melawat syurga, melihat segala kenikmatan syurga. Yang ada di dunia ni pun ada, yang tak ada di dunia ni pun ada. Kalau katalah Rizal kata, Ustaz, di syurga ada tak steamboat and grill? Tukar pergi kamera, steamboat and grill lah tu. Kat Taman Abang ke, kat mana ke, steamboat and grill. Ada tak dalam syurga, Ustaz? Steamboat and grill. Ada? Oh, tak ada. Ustaz, dalam syurga, kita boleh makan tak kambing golek? Kambing golek, kambing yang ada bakar-bakar tu. Barbecue tu ada tak dalam syurga, Ustaz? Ada. Tak payah kita pernah-pernah nak sembelih kambing. Benda tu ada. Cakap je, boom, ada dekat mata. Makan je. Dan makan sebanyak mana pun tidak memudaratkan kesehatan, tak memudaratkan kita. Sebab ni cerita syurga, nikmat. Kalau kita berjanji sebutkan al-jannatu wa na'imuha, syurga dan segala kenik. Dalam syurga tidak ada kesengsaraan, tidak ada kesakitan, tidak ada keperitan. Yang ada ialah segala kenikmatan dalam syurga. Dalam syurga esok kita ni, kiri kanan ni, sebelah kanan bawah ni, sebelah kiri bawah ni, sebelah kanan bawah Mi Al-Fiza, sebelah kiri bawah Mi Ahmad. Video orang lah, janji pelawak. Jelupa. Tak nak. Cuma mahek. Ada dalam syurga esok tu. Seorang bawa air pun bawa juga. Oh cik, belak tak kena pausat ni. Ustaz, tengok Ustaz ni, dia bawa. Ya, aku pun ada. Alah kau, aku pun ada. Lagi lawa, Jepun sebelah, Korea sebelah. Wah. Lagi syok. Isteri cemburu tak? Akak-akak dah cemburu. Apa dah cemburu? Apa ni syurga ni cerita? Akak-akak pun tengok lah saya bawa. Alah, tengok lah ni. Sebelah kiri, BTC. Sebelah kanan, Poroka. Oh. Lagi dahsyat. Dalam syurga. Ada cemburu ke dalam syurga? Tak ada tuan. Nak cemburu apa? Dalam syurga ni bukan dunia, syurga. Dalam syurga segala-galanya ialah kenikmatan. Tidak ada yang negatif. Semua positif.